بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما وارزقنا فهما آمين يا رب العالمين. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung pengajian kitab Syama'il Syarifah yang disusun oleh Al-Imam As-Suyuti rahmatullah alaih daripada kitab Al-Jami'us Saghir, yang disusun sekali dengan kitab Al-Jami'us Saghir. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah taala, malam ni kita sambung hadis yang ke-88. Hadis yang ke-88 daripada kitab Syama'il Syarifah, hadis nombor 6557. Hadis nombor 6557 tu. Kalau yang pakai kitab tu 6557. Hadis nombor 6557. Kalau kita kira daripada awal kitab Syama'il Syarifah, hadis nombor 88. Hadis yang ke-88. Dah jumpa dah? Dah eh? Okey. Tengok hadis ni nombor 6557. Kalau kira dari awal kitab, hadis bernombor 88. Okey. Kana sallallahu alaihi wasallam idza arada ghazwatan warra bi ghairiha, rawahu Abu Dawud an Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu sahih. Baik. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda hendak pergi ke mana-mana ghazwah. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam hendak pergi ke mana-mana ghazwah, maka baginda sallallahu alaihi wasallam akan warra. Warra ni kita kata baginda menyebutkan secara samar. Baginda menyebutkan secara samar dengan ghazwah yang lain. Dengan ghazwah yang lain. Hadis ini riwayat Abu Daud daripada Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam idza arada, apabila baginda nak pergi ke mana-mana ghazwah, warra, baginda akan warra ni asal maknanya baginda tidak jelaskan, baginda tidak beritahu secara jelas tentang ghazwah tu, bahkan baginda beritahu selain daripada ghazwah tersebut. Okey, hadis riwayat Abu Daud daripada Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Hadis ini sahih. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah taala, yang dimaksudkan dalam hadis ni ialah bila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pergi ghazwah. Ghazwah ni maknanya pergi jihad lah. Kita pun dah tahu ghazwah ni ialah pasukan perang jihad yang baginda sendiri menyertainya, maka dipanggil dengan istilah ghazwah. Kalau baginda tak ikut, dipanggil dalam sirah, dipanggil sariyah, atau juga dipanggil dengan nama ba'ad. Kalau besar tu sariyah, kalau kecil dipanggil ba'ad. Tapi kalau baginda ikut, maka dipanggil ghazwah. Jadi di antara adat baginda sallallahu alaihi wasallam secara kebiasaannya, bahawa bila baginda sallallahu alaihi wasallam nak pergi satu-satu ghazwah, baginda tak bagi tahu secara jelas mana hala tuju Nabi. Baginda tak kata kita akan pergi sana, sekian-sekian tempat. Tapi baginda akan cuba macam tanya soalan
seolah-olah untuk mengelirukan musuh supaya musuh tak tahu mana sebenarnya hala tuju Nabi. Sebab kerana dulu di Madinah ada orang-orang munafik. Orang munafik ni mereka musuh dalam selimut. Bila kadang-kadang baginda bagi tahu satu cerita kat Madinah, mereka akan bawa mulut pergi keluar. Jadi akan memberikan impak kesan kepada maknanya musuh menyerang musuh mereka merancang lebih awal untuk nak menyerang orang Islam di satu-satu tempat. Maka oleh kerana itu antara adat Nabi sallallahu alaihi wasallam kebiasaannya baginda biasa tak bagi tahu di mana tempat yang baginda nak pergi perang. Dan bahkan sebelum baginda nak pergi, baginda akan tanya tentang tempat yang lain. Seolah-olah macam orang ingat oh nak pergi sana kot. Tapi orang ingat sana. Tak, cuma rupa-rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pergi tempat yang lain. Contoh macam kalau kita lah kan. Yalah kadang-kadang ada benda-benda yang mungkin satu tempat tu masyhur dengan sekian perkara. Sebenarnya tujuannya untuk kelirukan musuh. Supaya musuh tak tahu di mana sebenarnya hala tuju baginda sallallahu alaihi wasallam dalam ghazwah tersebut. Tapi hadis ni sebenarnya ialah potongan daripada hadis yang sangat panjang. Hadis ni riwayat Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Cerita ni sebenarnya pasal ghazwah Tabuk ni. Hadis yang kita sedang baca ni sebenarnya hadis ni panjang dan potongan hadis ni ada dalam ghazwah hadis berkenaan dengan ghazwah Tabuk. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila baginda sallallahu alaihi wasallam nak pergi mana-mana ghazwah, baginda tidak menyebutkan secara jelas ke mana hala tuju Nabi, bahkan baginda macam sebut dengan tempat yang lain. Tempat hala tuju yang lain untuk kelirukan musuh. Tapi dalam ghazwah Tabuk, oleh kerana jarak lokasi untuk berperang tu sangat jauh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dah bagi tahu awal kita nak pergi mana. Jadi dalam ghazwah Tabuk ni Nabi bagi tahu awal kita nak pergi mana. Sebab kerana Tabuk dengan Madinah lebih kurang 800 km. Jarak yang sangat jauh. Dan waktu tu pula ghazwah itu musim panas. Bila kerana musim panas, jarak yang sangat jauh, Tabuk ni berlaku 9 Hijrah, itu ghazwah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling akhir sekali. Maka baginda bagi tahu awal-awal lah dengan semua sahabat Nabi, kita nak pergi Tabuk supaya mereka buat persiapan awal, kita nak pergi sana. Tapi secara umum kalau ghazwah lain, Nabi tak sebutkan secara jelas mana baginda sallallahu alaihi wasallam nak pergi, bahkan baginda macam sebut sama-sama. Jadi baginda sebenarnya maksudkan A, tapi orang ingatkan B. Kan? Orang ingatkan B. Okey. Ialah dia macam mana nak kata? Dia dalam bahasa Arab dipanggil tauriyah. Tauriyah. Tauriyah ni warra tu dia berasal daripada root word, kata akar. Kalimah yang mana root wordnya dipanggil tauriyah. Tauriyah ni apa dia? Satu orang sebut satu perkataan, biasanya orang ingat perkataan tu memberi makna A, tapi rupa-rupanya yang dimaksudkan tu B. Orang tu maksudkan, tapi biasa orang ingat A, tapi yang dimaksudkan tu ialah B. Dia bukan tipu, tapi orang tu yang salah faham. Kan? Macam contohnya bahasa Arab ada kalimah dalil. Dalil ni kalau satu kita terjemah dalil ni, satu kita terdalil lah dalil. Apa dalil? Kan? Okey, satu lagi dalil boleh memberi makna penunjuk jalan. Kan dalil boleh memberi makna apa? Penunjuk jalan. Masa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berhijrah dengan Nabi. Dalam perjalanan pergi hijrah sampai satu tempat, mereka Sayyidina Abu Bakar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tersempak dengan satu orang. Orang tu tanya dengan Sayyidina Abu Bakar, orang tu takut, dia syak bahawa yang itu ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan waktu tu mereka hijrah sangat senyap dan diam. Jadi orang tu tanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, siapa ni? Sayyidina Abu Bakar jawab, Nabi ni dalil beliau. Dalil ni orang tu faham ialah apa dia, penunjuk jalan. Tapi orang tu faham penunjuk jalan. Tapi Sayyidina Abu Bakar tak masukkan penunjuk jalan. Dalil di sini maksudnya yang menunjuk aku jalan ke syurga. Kan? Jadi orang tu pun tak tahu apa-apa yang ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk Sayyidina Abu Bakar masukkan dalil iaitu B. Maksudnya contoh kata
orang ni lah yang menunjukkan aku jalan ke syurga atau jalan yang lurus pergi pada Allah Ta'ala atau jalan ke syurga. Tapi oleh kerana beliau lalu jalan tu pergi hijrah, orang tu tanya, siapa ni? Sayyidina Abu Bakar kata, ini ialah dalil. Orang tu faham menunjuk jalan. Jadi orang tu pun tak syak apa-apa. Tapi kalaulah Sayyidina Abu Bakar kata, ini Nabi Muhammad, ini Muhammad, maka nanti orang tu akan kecoh. Dan orang tu mungkin juga akan kejar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab waktu tu di Mekah, orang Mekah mereka telah beri tawaran, siapa yang dapat tangkap Nabi dan juga Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, maka akan diberi 100 ganjaran 100 ekor unta. Itu dalam bahasa Arab dipanggil apa? Tauriah. Arab panggil tauriah. Tauriah ni maksudnya satu orang mengucapkan satu perkataan yang dia maknakan betul, tapi dia mungkin kalimah tu ada dua makna. Biasanya orang ingat makna A, tapi orang tu dia masukkan bukan A, dia masukkan B. Jadi betul ke tak tipu? Tapi orang tu ingat A, dia sebenarnya kata B. Kan? Dia sebenarnya kata B kan. Okey. Ha, sambung. Faham ke? Okey, jelas eh. Ada tak apa-apa kalimah bahasa Melayu yang boleh kena dengan makna tauriah ni? Ha, kat situlah makna warra tu maknanya tahu, tauriah tu makna macam itulah. Tapi saya pun tak tahu nak terjemah apa yang dah lepas tepatnya. Sukar juga nak cari. Ha, tapi kita mungkin boleh terjemah baginda sebut secara samar tentang satu tempat, tetapi baginda maksudkan tempatlah lain. Okey, macam itulah, itu maksud dia. Okey. Kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yarquda wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi thumma yaqul Allahumma qini 'adzabaka yawma tab'atsu 'ibadak 3 mirar. Rawahu Abu Daud an Hafsah radhiyallahu taala anha. Kuni ada tanda apa? Ha kan. Ha tu makna hasan, hasan. Hadis ha hasan. Ni menurut Imam Suyuti lah. Okey. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda hendak anyar kuda untuk tidur. Baginda nak tidur. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda nak tidur, wada'a, baginda meletakkan yadahu al-yumna, tangan kanan baginda, tahta khadi, di bawah pipi baginda. Baginda meletakkan tangan kanan baginda di bawah pipi baginda. Summa yaqul, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membaca atau menyebutkan apa baginda baca? Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadah. Wahai Allah, qini, selamatkan atau lindungilah aku daripada azab engkau. Yauma tab'atsu ibadak, pada hari yang kau bangkitkan hamba-hamba engkau. Okay, baginda baca tu berapa kali? Talatha mirar. Baginda baca sebanyak 3 kali. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Abu Daud daripada riwayat Sayyidatina Hafsah radhiyallahu anha. Dan Imam Suyuti kata hadis ni hasan. Okay, ini di antara sunnah Nabi SAW. Satu dalam hadis ni mana sebutkan dua sunnah tentang nak tidur. Sunnah yang pertama ialah ketika nak tidur, maknanya tidur mengiring. Baginda SAW tidur mengiring dengan muka baginda dihadapkan ke arah kiblat. Maknanya kalau sana kiblat, kiblat sana, baginda tidur macam ni. Ni muka, ni kaki. Muka menghadap ke arah kiblat. Jadi baginda tidur mengiring. Arab panggil, dia panggil irtijak lah. Baginda tidur mengiring. Dan kemudian baginda SAW letakkan tangan kanan. Tangan kanan. Baginda sallallahu alaihi wasallam letakkan tangan kanan di bawah pipi baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda letakkan tangan kanan di bawah pipi baginda sallallahu alaihi wasallam. Kena baginda baca doa ni. Ini sunnah yang kedua. Sunnah yang pertama maknanya tidur mengiring dengan diletakkan tangan kanan bawah pipi. Kemudian dengan baca apa dia? Baca Allahumma qini adzabaka yawma tab'atsu ibadah. Ya Allah, lindungilah aku daripada azab kau pada hari kau bangkitkan hamba-hamba kau. Pada hari mahsyar lah maksudnya. Pada hari kau bangkitkan hamba-hamba kau maksudnya pada hari mahsyar. Pada hari engkau membangkitkan ibadahkah hamba-hamba kau. Ibadahkah tu anak hamba-hamba engkau. Salah samirar, baginda baca 3 kali. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Abu Daud daripada Sayyidina Hafsah radhiyallahu anha. Hafsah radhiyallahu anha ialah isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hafsah binti Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Hafsah ni
Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin dengan Khadijah kan, radhiyallahu anha. Lepas tu kahwin dengan Saudah, lepas tu kahwin dengan Aisyah, lepas tu kahwin dengan Hafsah radhiyallahu anha. Maknanya kalau dari segi turutan tu isteri yang keempat lah, keempat. Hafsah radhiyallahu anha. Okey, sambung. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, doa Nabi ketika nak tidur ni banyak. Kalau kita baca doa Nabi, banyaklah. Tapi yang biasanya kita hafal apa dia? Allahumma bismika amutu wahya. Atau kadang orang baca bismika Allahumma amutu wahya. Ataupun ada orang baca bismika Allahumma ahya wa amut. Itu semua boleh baca, tak ada masalah. Jadi sebahagian daripada doa nak tidur kita dah baca dah sebelum ni. Sebahagian doa nak tidur tu kita dah baca. Tapi ni antara juga doa nak tidur ketika Nabi SAW baginda baca ketika nak tidur. Jadi kita boleh amalkan lah. Kan? Mana boleh juga ditambah, selain daripada baca bismika Allahumma ahya wa amut, juga dibaca dengan apa? Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadah. Jadi doa nak tidur ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah begitu banyak. Bukan satu doa. Banyak doa nak tidur ni. Tapi paling kurang kalau itu pun Syekh pada sebutkan, dan memang menjadi satu kaedah ulama usul fiqh dan juga ulama fiqh lah. Apa kaedah dia? Ulama dalam kaedah fiqh sebutkan ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu atau la yutraku julluhu. Apa benda yang tak dapat buat semua tapi jangan tinggal semua. Kadang-kadang kita tak mampu nak buat semua. Kita ni lemah. Tapi buatlah mana yang kita mampu. Jadi daripada tak baca langsung, bacalah mana yang kita mampu. Kan? Dia tak baca langsung. Janganlah tak baca langsung. Paling kurang bacalah Allahumma bismika amutu wa ahya. Kan ni mungkin doa baru. Saya tak pasti, mungkin ada antara kita yang dah hafal atau tidak, tapi kalau kita dah hafal amat baik dibaca. Amalkan. Paling kurang Imam Nawawi kata bila kita tahu satu amalan, paling kurang kita amallah sekali seumur hidup. Tapi janganlah niat nak amal sekali seumur hidup je. Amallah banyak-banyak kali istiqamah. Tapi nak tidur ni maknanya banyak amal kan. Kalau kita baca hadis banyak sekali doa-doa nak tidur. Jadi mungkin orang bertanya, sebenarnya Nabi baca doa mana satu? Sebab ada kan doa ni. Boleh jadi juga ketika Nabi nak tidur, kadang-kadang Nabi juga baca doa berbeza-beza. Mungkin time ni Nabi pernah baca doa ni. Mungkin waktu lain Nabi ada baca doa lain. Mungkin waktu lain Nabi SAW ada baca doa lain. Wallahualam. Kan? Mungkin waktu lain, sekian-sekian waktu Nabi ada baca doa-doa lain-lain. Jadi sebab itu juga, kalaulah satu orang tu boleh hafal doa-doa Nabi ni, mungkin pada waktu yang berbeza-beza, dia baca doa-doa yang berbeza-beza. Maksudnya, contoh hari ni tidur doa ni. Allahumma bismika amutu ahya. Besok tidur atau mana waktu lain yang tidur, baca doa lain pula. Allahumma kini azabaka yang matam asum ibadah. Ada macam-macam lagi kan. Ada lagi doa apa? Aman tu bikita bikan ladhi azab bin nabi ikan ladhi arsal kan. Jadi ada beberapa doa Nabi yang ketika nak tidur. Okey, sambung. Okey, kana sallallahu alaihi wasallam ida arada amran qala Allahumma khirli waqtarli. Rawahu Tirmidhi an Abi Bakrin radhiyallahu taala anhu. Rawahu Tirmidhi an Abi Bakrin radhiyallahu taala anhu. Sekejap. Okey. Jadi di sini adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda nak satu perkara, qala baginda berdoa, Allahumma khir li waqtar li. Itu doa baginda. Bila baginda nak buat satu perkara, baginda berdoa Allahumma khir li waqtar li. Apa terjemahan dia? Allahumma khir li waqtar li, ya Allah pilihlah untuk aku, waqtar li dan pilihlah yang terbaik untuk aku. Mana pilihlah untuk aku dan pilihlah yang terbaik untuk aku. Hadis riwayat Tirmizi daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan di sini Imam Suyuti rahmatullah alaih kata bahawa hadis ni sanadnya dhaif. Dan juga Imam Nawawi pun dalam kitab Azkar bagi tahu bahawa hadis ni sanadnya dhaif. Ibn Hajar rahmatullah alaih pun juga mengatakan bahawa sanad hadis ni dhaif. Tapi hadis ni riwayat Tirmizi lah. Ini antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila baginda sallallahu alaihi wasallam nak minta petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi bila baginda nak atur perkara, baginda baca doa ni. Allahumma khirli waqtarli. Ya Allah,
pilihlah untuk aku. Khir tu, khir tu makna pilih. Pilihlah. Li, li tu untuk aku. Waktar, dan pilihlah yang terbaik. Li untuk aku. Ha, baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ini satu doa yang kita tahu. Satu lagi amalan istikharah. Doa istikharah. Doa ini lebih kurang, lebih kuranglah macam doa dalam istikharah. Kan? Ha, doa istikharah, doa istikharah. Istikharah ini ialah afdalnya dengan solat. Nabi SAW mengajarkan istikharah. Apa makna istikharah? Istikharah ni makna minta pilihan. Atau terjemah istikharah ialah minta pilihan. Maknanya minta daripada Allah untuk pilih terbaik untuk kita. Itu makna istikharah. Minta pemilihan daripada Allah yang terbaik untuk kita. Nabi SAW dalam hadis ada beritahu bahawa sahabat cerita, sahabat kata, Nabi ajarkan kepada kami istikharah macam Nabi ajarkan kepada kami surah dalam Quran. Maksud nak beritahu penting istikharah dalam urusan. Jadi apa doa dia? Doa dia itu Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astakhdiruka bi'kudraka wa asalaka min fadlikal azim tu. Kan? Jadi doa tu sampai akhir, dia ada doa istikharah yang Nabi SAW ajarkan. Doa tu boleh dibaca sama ada satu orang tu nak baca lepas dia solat dua rakaat sebagai contohnya. Dan boleh dibaca dalam, dia boleh baca sama ada dalam sujud yang terakhir ataupun boleh juga dibaca lepas salam. Kalaulah mungkin orang tu tak boleh harap langsung, dia nak baca terjemahan pun boleh. Tapi satu lagi keadaan, itu yang terbaik. Istikharah ialah dengan disertai solat. Maksudnya solat, istikharah. Tapi kadang-kadang ada orang, dia nak istikharah, tak nak solat pun boleh. Maksudnya hanya sekadar baca doa pun boleh juga. Maksudnya doa lah, Allahumma inni astaghfiruka. Tapi afdalnya ialah istikharah ialah disertai dengan solat. Kalau tak nak pun, ialah hanya buat istikharah saja. Apa yang saya baca daripada amalan para ulama, istikharah ni tak disyaratkan kena tidur atau bermimpi. Tak disyaratkan. Sebab kerana bila satu orang dah istikharah, dalam doa istikharah ni apa diminta kepada Allah? Ya Allah, Allahumma in kana hadzal amra khairul li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri ajili wa ajili, faqdiru li wa yassirhu wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadzal amra syarrul li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri ajili wa ajili, fasrifu anni wasrifni anhu waqdir li al-khaira haythu kan inna waqdir li al-khaira haythu kan innaka 'ala kulli syai'in qadir. Apa terjemah doa tu? Iaitu kita doa, ya Allah, kalau benda ni baik bagi aku, ya Allah, maka tetapkanlah benda ni untuk aku, mudahkanlah benda ni untuk aku dan berkatilah aku pada benda ni. Tapi ya Allah, kalau benda ni tak baik untuk aku, ya Allah, palingkan dia daripada aku dan palingkan aku daripada dia dan tetapkanlah bagi aku benda yang baik, ya Allah. Itu doa istikharah. Maka dalam doa istikharah ni bagi tahu kepada kita supaya kalau benda tu baik, supaya Allah mudahkan dan Allah berkati. Tapi kalau benda tu tak baik, kita doa-doa, kita doa awal lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala palingkan kita daripada perkara tersebut. Jadi tidak semestinya istikharah ialah mesti kena tunggu mimpi. Kerana ada orang istikharah tak dapat mimpi. Nah, tapi bila dia dah istikharah, insya-Allah bila benda tu baik, Allah akan buka jalan mudah. Sampailah terus-terus sampai akhir, sampai selesai benda tu, Allah mudahkan jalannya. Tapi kalau benda tu tak baik, Allah Ta'ala akan letak halangan. Tak jadi, sampai cancel. Itu istikharah. Jadi kalau istikharah ni, dia bukan semesti kena tunggu mimpi. Jadi istikharah yang sunnah macam tu. Tapi kadang-kadang ada orang juga Allah tunjukkan dengan mimpi. Kadang sampai dah 10 kali istikharah dia tu, ustaz dia tu dah 10 kali istikharah, makcik tak dapat mimpi-mimpi juga. Kan? Rupanya makcik ni memang tak tidur malam pun nak mimpi apa. Kan? Yalah, kadang ada orang tutu tak tidur malam. Kan, banyak orang tutu kadang malam tak tidur kan. Dia tu tak mimpi-mimpi juga. Rupanya dia tidur macam tak tidur. Jadi, okey tak, itu maksud nak bagi tahu tidak semestinya bila istikharah kena petunjuk mimpi. Dan bahkan tak disyaratkan pun berlalu malam. Tapi para ulama ada sebutkan
Apa yang saya baca macam Maulana Zakaria rahmatullah alaih, beliau ajarkan kepada anak murid beliau, kalau istikharah paling kurang buatlah 3 kali. Kalau lagi baik 7 kali, paling kurang tu 3 kali ataupun 7 kali, tak syaratkan mimpi, tak syaratkan tidur dan tak disyaratkan apa? Maksudnya mimpi tidur dan seumpamanya. Maksud saya iaitu tak disyaratkan ni maksudnya bukan semestinya. Kalau mimpi-mimpi, tidur-tidur kan? Tapi sebab bila kita dah istikharah, kita minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala bagi petunjuk kepada kita. Bukan. Bahkan kalau benda tu baik, Allah mudahkan. Kalau benda tu tak baik, Allah jauhkan. Okey, satu lagi, istikharah ni bukan hanya untuk nak kahwin je. Orang kita buat istikharah tak nak kahwin ni istikharah. Time lain semua tak istikharah. Kadang-kadang nak niaga, nak cari partner, nak bisnes satu perkara, nak buka sekian syarikat. Kadang-kadang lagi-lagi urusan sebesar-besar, kita nak buat nak beli rumah satu tempat, maka perlu buat istikharah. Kan? Ini biasa nak kahwin ni istikharah. Lepas tu semua hidup tak pernah buat. Semua hidup tak pernah buat, lepas tu pun tak semua hidup tak pernah buat. Nak kahwin ni istikharah. Yalah, memanglah betul. Itu kerana benda tu urusan begitu penting, cari pasangan hidup. Tapi yang selain daripada tu kerana kita tak pernah buat istikharah. Kadang contoh kata kita nak buka bisnes baru, tak pernah istikharah pun. Kan? Kita nak cari partner, share partner, tak pernah istikharah pun. Kita dapat satu tapak, tengah survey-survey tapak, nak buka kedai kat situ, tak pernah istikharah pun. Kan? Tapi bahkan bila kita istikharah, Allah Ta'ala akan tentukan yang terbaik untuk kita. Kan? Kadang-kadang contohlah kata, kadang-kadang ada orang, kadang-kadang dia nak kahwin dengan orang perempuan, mungkin dia pun istikharah, tak mimpi. Tapi bila contoh kata perempuan tu mungkin tak baik untuk dia, tak sesuai untuk dia, kerana Allah letakkan penghalang. Tiba-tiba tak jadi. Nak pergi dah berapa kali, banjir, banjir, banjir. Tu makna tak jadi tu. Contoh kan, alasabilih mital. Contoh kan, asyik call banjir. Kali kedua banjir kat, kali tiga banjir. Kali tiga rumah pun hilang. Tak ada. Dia tadi nampak kali tak jadi gini. Okey, contoh sahaja, tak ada kaitan. Okey, jadi apa dia? Jadi Nabi SAW, apa dia, baginda, apabila baginda nak satu benda, baginda doa kepada Allah, ya Allah pilihlah untuk aku dan pilihlah terbaik untuk aku. Ni antara doa lah. Ini antara doa Nabi SAW. Tapi kadang-kadang benda tu disertai kan dengan solat. Jadi seolah doa ni juga, seolah satu bentuk istikharah. Doa ni juga ialah satu bentuk istikharah. Ada satu perkataan ulama' kan. Biasa ulama' kata apa? Ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara. Ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara. Apa terjemah dia? Tidak akan kecewa orang yang istikharah dan tidak akan menyesal orang yang bermusyawarah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dalam hidup kita ni ada dua benda yang selalu kena buat dan jangan tinggal. Apa dia tuan-tuan? Dua benda. Selalu buat, jangan tinggal. Pertama, istikharah. Yang kedua, musyawarah. Satu, pertama istikharah. Yang kedua, bermusyawarah. Arab panggil masyawarah atau musyawarah. Ni dua benda ni kena selalu buat. Satu istikharah, kalau ada urusan tu dengan Allah Ta'ala. Satu lagi dengan manusia. Dengan manusia musyawarah. Selalulah bermusyawarah. Dan Nabi bagi tahu bila kamu nak bermusyawarah, bermusyawarah dengan orang baik. Dengan faqih, dengan ulama, dengan orang soleh dan orang jaga amal. Maka jaga, maka bermusyawarah dan mintalah pandangan mereka. Ini penting kan. Lagi-lagi bila dalam masalah urusan, hari ini kadang orang tak nak minta pandangan ulama. Hanya minta, konon-kononnya minta pandangan orang dunia. Tapi bahkan Nabi SAW banyak kali pesan bahawa bila kamu nak musyarat, Nabi kata syawiru fihi al-fuqaha wal-abidin wal-ulama. Riwayat ada sebutkan al-kamakal SAW. Bagi Nabi tahu bermusyarat dengan orang faqih, dengan ulama, dengan orang yang jaga amal ibadat, maka musyarat dengan mereka. Jadi dalam hidup kita ni jangan tinggalkan dua perkara. Pertama apa? Istikharah. Yang kedua masyarah. Musyawarah. Orang Melayu ialah kita panggil musyawarah. Itu antara benda ni. Bahkan dalam urusan pun kadang-kadang kita biasakan diri bermusyawarah. Ni kadang-kadang hidup kita suami isteri kan. Hidup kita suami isteri. Kadang-kadang jangan anggap musyawarah tu kecil. Musyawarah di mana kita bincang isteri kita kan. Tahun ni nak pergi mana kan. Tahun ni nak pergi jalan pergi mana. Tahun ni nak pergi daurah kat mana. Kadang-kadang musyawarah kan. Tahun ni nak pergi tempat mana, kita bincang.
Jadi itu adalah apa? Penting. Mana suami juga kan, kadang-kadang selalu tanya cadangan isteri. Itu dipanggil sebagai musyawarah. Okey. Sambung. Kana sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran qala Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Rawahu Ahmad an Ali radhiyallahu anhu hasan. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda nak bermusafir. Safaran tu ada bermusafir. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda nak bermusafir, baginda baca doa ni. Apa baginda baca doa? Allahumma bika asulu wa bika ahulu. Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Okey. Hadis ni riwayat Imam Ahmad rahmatullah alaih. Hadis ni ialah riwayat Imam Ahmad daripada riwayat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dan Imam Tirmizi kata hadis ni ialah hadis hasan. Bahkan setengah bahkan ulama ada ulama hadis mengatakan sebenarnya hadis ini bukan sahaja hasan bahkan sahih. Hadis ini bukan sahaja hasan bahkan hadis ini ialah sahih. Okey. Bika asul bika ahul. Baik. Ini antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila baginda nak keluar musafir. Apa doa dia? Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Doa ni masya-Allah semoga Allah Taala bagi balasan yang terbaik kepada almarhum ayah saya. Doa ni ketika saya masih kecil lagi, saya dengar doa ini dibaca oleh ayah saya ketika nak pergi jalan-jalan. Baik bila kadang bila nak baca naik kereta, ayah saya selalu ajar doa ni pada saya. Jadi doa ni memang saya dah hafal ketika kecil lagi. Ketika umur 5 tahun, 6 tahun memang doa ni saya dah biasa dengar dari mulut ayah saya. Ayah saya dengar daripada para ulama, beliau belajar daripada para ulama. Jadi beliau amalkan doa ini. Wa Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Hadis riwayat Imam Ahmad bin Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ayah saya dulu tak beritahu hadis, tapi beliau kata beliau dengar daripada ulama ajar. Maka beliau pun ajar pada saya. Tapi rupanya maknanya doa ini daripada hadis. Lepas kita dah belajar hadis, maka ini doa dia. Hari ini baca doa ni. Kalau kita nak musafir, nak pergi jalan ke apa ke, baca doa ni. Allahumma bika asulu wa bika ahulu wa bika asir. Allahumma wahai Allah, bika dengan bantuan kau. Asulu. Asal mana asulu ni, aku menyerang. Wahai Allah, dengan bantuan kau, aku menyerang. Wa bika ahulu. Dan dengan bantuan kau, ahulu. Ahulu ni apa? Ahulu ni maknanya aku jauhkan diri aku daripada maksiat. Aku menjauhkan diri aku daripada maksiat. Wa bika asir. Dan dengan bantuan kau, aku berjalan. Berjalan tu maknanya bergerak. Itu terjemah dia. Ya Allah, dengan bantuan kau, aku menyerang. Wa bika ahulu. Dengan bantuan kau, aku mengelakkan diri daripada maksiat. Wa bika asir. Dan dengan bantuan kau, aku berjalan. Ini doa ni. Kita hafal lah sama-sama. Kan? Tak panjang pun. Allahumma bika asulu, wa bika ahulu, wa bika asir. Habis nak pergi jalan mana-mana, tak kisahlah jalan tu dekat ke, jauh ke, baca doa ni. Kan? Cuma mungkin tuan-tuan tu tak tanya, apa maksud menyerang? Kan takkan nak pergi jalan, pergi PD pun pergi serang orang. Kan? Ini serang di sini sebab kadang-kadang macam zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda pergi berjihad. Kan baginda pergi jihad. Jadi biasanya safar Nabi, permusafiran Nabi itu untuk jihad. Jadi itu baginda baca doa ni. Tapi kita itibak Nabi, ikut Nabi, walaupun kita nak pergi berjalan, mungkin nak pergi berkelah, tetapi juga kita baca doa yang sama. Sebab apa? Tak ada pantun lagi. Wa bika ahulu. Dan dengan bantuan kau aku elakkan diri daripada maksiat. Wabika asir, dengan bantuan kau aku berjalan. Hadis ni riwayat Imam Ahmad daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Okey, sambung. Hadis ni sahih. Walaupun kat situ beritahu hadis hasan, bahkan para ulama hadis yang lain berkata bahawa hadis ni ialah sahih. Kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yuzawwija imra'atan min nisa'ihi
ya'tiha min wara'il hijab fayaqulu laha ya bunayya inna fulanan khatabaki fa in karahtihi fa in ka bukan karahti fa in karihti fa in karihti faquli la fa innahu la yastahi ahadun an yaqula la wa in ahbabti fa inna sukutaki iqrar. Rawahu Tabrani an Umar radhiyallahu anhu dhaif. Okey. Ini hadis pasal kahwin. Okey. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda hendak mengahwinkan. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam hendak mengahwinkan imra'atan min nisa'i. Mana-mana wanita daripada keluarga perempuan Nabi. Imra'ah ni mana wanita? Apabila baginda nak mengahwinkan mana-mana wanita daripada keluarga perempuan Nabi. Maksudnya anak perempuan lah. Apabila baginda nak kahwinkan mana-mana anak perempuan daripada anak perempuan baginda sallallahu alaihi wasallam, ya'tiha min wara'il hijab. Baginda akan datang kepadanya dari sebalik hijab. Dari sebalik hijab. Fayaqulu laha, lalu baginda akan berkata kepadanya, kepada anak perempuan tu, ya bunayya, wahai anak perempuanku. Wahai anak, inna fulanan khatabaki. Sesungguhnya si fulan-fulan ni, si fulan, khatabaki meminang kau. Fa'in karihtihi faqulila. Kalau memang kau tak suka kat dia, fa'in karihtihi, kalau kau tak suka kepada dia, faquli, maka katakanlah, la, tidak. Fa'innau la yastahi ahdun ayyakula la. Kerana sesungguhnya, tidak malu seseorang yang mengatakan tidak. Maksudnya orang sakat nak kata tidak, tak ada apa-apa masalah pun. Mana seseorang itu tidak malu untuk mengatakan tidak. Paling orang cakap tak. Tak nak ya. Itulah. Kan? Tetapi wa'inna ahbabti, tapi kalau kau suka, fa'inna suku taki iqrar. Maka diamnya kau ialah iqrar. Iqrar tu mana terima. Ialah isyarat terima. Hadis ni riwayat Tabrani, diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hadis riwayat Tabrani diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Baik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini ialah antara sunnah kalau nak nikahkan anak perempuan. Maknanya iaitu juga, okey, dia satu anak, ialah wali ni, wali. Dia ada satu dipanggil wali mujbir kan? Wali mujbir. Dia boleh paksa. Dia boleh paksa anak perempuan yang dia nak nikahkan tu, biasanya contoh macam bapak. Dia boleh paksa untuk nikahkan. Itu bila kalau anak tu anak dara. Tapi kalau anak tu dah pernah kahwin, janda, maka tak boleh paksa. Dia kena minta keizinan daripada dia. Kalau tak nak, tak nak. Kalau nak, boleh nikahkan. Tapi kalau anak perempuan tu anak dara, maka dia boleh paksa untuk nikahkan dengan siapa. Dan bila nikah, sah. Walaupun anak perempuan tak suka. Tapi, walaupun macam tu, tetap sunnah ni ialah, si ayah ni, secara umum wali ayah lah, si ayah ni tetap juga raikan anak perempuan tu. Tanya anak perempuan tu. Kan? Tanya pandangan anak perempuan tu. Di dalam hadis ni bagi tahu, bila baginda nak kahwinkan mana wanita daripada keluarga perempuan Nabi. Ni maksudnya, satu pertama anak perempuan Nabi sendiri. Ataupun mungkin anak-anak perempuan yang rapat dengan Nabi. Yang mana orang tu wakilkan Nabi untuk nak nikahkan. Kan? Jadi, baginda akan datang di sebalik hijab. Maksudnya contoh kata perempuan tu duduk belakang, baginda akan pergi dekat tabi. Dekat balik tabi itu baginda akan datang. Baginda tahu ni si fulan Ahmad ni datang. Dia kata kan si fulan ni, dia kata dia nak dia pinang kau. Jadi macam mana? Kalau kau tak setuju, tak suka, cakap tak. Kerana apa? Tak ada masalah setakat cakap tak. Tapi kalau kau setuju, apa? Kalau kau setuju, kau tak payah cakap ya. Sebab biasanya perempuan dia akan malu cakap nak. Takkan kata nak. Malulah. Tapi perempuan kau tak suka cakap tak. Kalau tak suka cakap tak.
Tapi kalau dia setuju, biasanya akan diam. Itu tanda perempuan yang ada sifat malu. Kan, itu perempuan yang ada sifat malu. Kalau tak ada sifat malu, dia katalah ya. Tapi, tapi secara umum dia takkan macam tu. Sebab tu, sebab tu dalam hadis Nabi bagi tahu bila satu orang perempuan nak dinikahkan oleh ayah dia, maka ayah tanya. Kan? Sama ada dia nak ke tak. Dan dan kemudian ditanya kepada Nabi, macam mana tanya tanda kalau dia kata nak? Nabi kata diamnya itu tunjukkan dia nak. Sebab kalau dia tak nak, dia akan cakap tak nak. Secara umum lah dia akan beritahu dia tak nak. Tapi kalau dia nak, dia mungkin tersenyum malu, dia diam, tunduk. Jadi diam itu ialah tanda apa? Tanda ikrar. Ikrar ni maknanya terima. Tanda setuju. Itu Nabi kata, kalau tak suka, maka cakaplah tak. Apa salahnya? Nabi kata tak, tak ada malu pun satu orang tu nak cakap dengan tak. Tak, tak nak. Tapi kalau suka, maka diamnya kau itulah ikrar. Ikrar tu maknanya terima. Ini antara sunnah lah. Bila satu orang nak kahwinkan anak perempuan dia, maka tetap tanya pandangan anak perempuan dia. Dalam para ulama sebutkan kerana dia adalah lebih menenangkan jiwa tentang jiwa budak perempuan tu. Kalau tidak nanti, kalau katalah dia nikahkan juga, kerana nanti dia akan salahkan ayah dia. Akan salahkan ayah dia. Okey, baik. Dia sebenarnya memang ialah terbaiknya dalam pernikahan ni memang sebenarnya orang tua yang cari. Kan untuk bakalnya. Bakal menantu ni tu yang terbaik lah. Macam zaman dulu pun memang yang cari tu ibu apa. Maka kerana tu pernikahan tu kekal lama dan kemudian menyebabkan berkat. Tapi zaman sekarang ni bila sendiri cari, maka banyaknya kerosakan yang berlaku. Khair, okay, cukuplah sampai situ. Saya pun ada lagi urusan lepas ni. Okay, sampai itu saja kita baca hadis tu. Okay, subhanallah bihamdi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.